Berikut adalah 5 model MPV terbaik di bawah harga RM100,000 dekat Malaysia ni, tak kira sama ada baru ataupun second hand. Ikutkan susah untuk kita listkan 5 model MPV terbaik dekat Malaysia ni, sebab kebanyakan MPV yang terbaik hanyalah berada di atas harga RM100,000 dan di bawah harga RM100,000 tak banyak pilihan. Di atas permintaan yang begitu banyak daripada anda semua para viewers tentang topik 5 MPV terbaik ni, saya telah jalankan banyak kajian tentang MPV. Tapi ternyata saya gagal dan keliru untuk senaraikan 5 model MPV terbaik di bawah harga RM100,000 kerana memang tak banyak pilihan sebenarnya MPV-MPV di bawah RM100,000 yang baik dekat Malaysia ni. So, saya telah mendapatkan pandangan dua orang yang lebih berpengalaman dan lebih pakar dalam bidang otomotif, iaitu Brother Con, pengalaman sebagai seorang motor journalist, dan Brother Tana, pengalaman 20 tahun dalam bidang financial. Setelah berjam-jam perbincangan di antara kami, akhirnya kami berjaya senaraikan 5 MPV terbaik, dan kriteria penting yang kami ambil untuk 5 MPV ini adalah daripada segi ruang dalaman, keseimbangan prestasi, practicality, safety, reliability dan yang paling penting, warranty. Dan kami akan nyatakan juga kekurangan model-model ni kerana tak ada satu pun daripada model-model tersebut yang begitu sempurna dan memenuhi semua kriteria di atas. So, daripada hasil perbincangan kami, ini adalah 5 model MPV terbaik di bawah harga RM100,000 di Malaysia. Nombor 5, Honda BR-V baru. Honda BR-V ni beli baru pun sudah bawah RM100,000. Jadi, you beli Honda BR-V ni, budget RM100,000 ini boleh letak semuanya dalam kos pembelian anda. So, apa kelebihan dan kekurangan Honda BR-V? Kelebihan, baru, warranty masih panjang, dan juga enjin Honda memang terkenal jimat minyak. Maintenance pun tak susah sangat sebab Honda banyak service center. Kalau kamu nak servis kat luar pun okey juga sebab BR-V ni merupakan sebuah kereta yang ringkas. Mechanical, engine, suspension semuanya agak ringkas. Apa pula kekurangannya? Saya rasa dari segi luaran, styling dia sebab ianya satu platform yang asalnya pendek dipanjangkan. Jadi dari segi sudut tepi tu you akan nampak macam janggal sikit, dan juga sebab ianya berasaskan segmen platform B, jadi dalaman kereta pun mungkin ada sedikit sempit. Tapi kita masih kena ingat Honda merupakan yang kita cakap sifu lah dalam mempackage ruangan dalaman. So jadi kebanyakan kereta Honda kamu tengok kecil dari luar tapi dari dalam agak besar juga. Dan satu lagi kelemahan Honda BR-V adalah model ini dibangunkan khas untuk pasaran dunia ketiga. So jadi ciri-ciri dalam kereta ni mungkin tak secanggih model-model global seperti Jazz ataupun City. Nombor 4, Nissan Grand Livina tahun 2017. Nissan Grand Livina tahun 2017. Kenderaan ini kalau anda bayangkan harganya hanya adalah RM55,000 sahaja. Daripada RM100,000 dah jimat dah RM45,000. Apatah lagi warranty dia. Pada tahun 2016, Nissan Malaysia memberi warranty saya sebanyak 3 tahun saja. 3 tahun saja. Tapi kalau anda membeli tahun 2017, warranty dia adalah untuk 7 tahun. 7 years. Maksudnya daripada tahun 2017 kepada tahun 2024. Wow. Pada tahun tersebut juga ada option untuk tambah leather seat dengan harga hanya RM3,000 sahaja. So kalau anda boleh cari kereta Livina ini yang ada option leather seat, dan anda akan ada kereta 7-seater, leather seat, warranty panjang dan harganya murah. Kalau anda bayangkan kereta MPV lain dalam market ini, kebanyakannya adalah besar atau nampak besar, tidak sepadan dengan kita nak bawa ke office. Livina ini kita boleh bawa sebagai sedan sebab handling pun agak okey juga. Dia agak low compared daripada kereta-kereta lain. So dia ada feeling sedan, handling pun okey, nampak pun sharp, nampak pun sporty, dan of course MPV 7-seater yang murah. Nombor 3, Toyota Wish 2014. Toyota Wish tahun 2014. Kereta ni adalah kereta yang paling tua daripada list ini. Tetapi Toyota Wish ni kalau abang tengok ni, dia nampak sungguh premium. Daripada kenderaan yang dalam list ni, kenderaan ini adalah kenderaan yang akan menampakkan harga yang paling tinggi bila nampak. Sebab kenderaan 2014 dengan model baru ni agak nampak sama model dia. So ada tarikan kereta baru walaupun dia bukan kereta baru. Kalau anda nampak dalam dia, interior dia sungguh premium, sungguh luxurious, and it's a CBU model. Dia bukan dibuat Malaysia,
dia adalah fully imported daripada Jepun. Di Jepun tu dia punya mileage pun kurang, wear and tear pun tak ada hal, and of course Toyota lah, takkan ada hal langsung dengan penggunaan kereta Toyota. Toyota Wish, kalau anda boleh bayangkan, dia adalah more to the sporty side. Dia walaupun dia MPV, dia punya pull dia punya gear ratio dia adalah lebih sporty, tak rasa sebagai MPV. Sebab MPV biasanya dia nak tarik burden yang tinggi, tapi ini adalah lebih kepada sportiness, dan dia punya shape dia pun nampak begitu young and funky lah. Nombor 2, Toyota Innova tahun 2017. Toyota Innova 2017. So ini kereta second hand, okay, tapi kalau kamu beli versi 2017 masih ada lagi 3 tahun warranty. Dan juga Toyota sebenarnya tak ada warranty pun kamu tak takut sangat, sebab Toyota ni terkenal reliable, terkenal lasak. Jimat minyak mungkin tidak. Sebab kenapa? Innova merupakan kenderaan yang berat tetapi menggunakan enjin 2 liter. Jadi untuk enjin kecil ni memacu badan Innova yang berat menggunakan bahan api yang banyak. Dan juga satu lagi cabaran bila kamu membawa Innova ni, bila kamu kat highway, katakan kamu sangkut belakang kereta slow kat depan, kamu nak potong, enjin tidak menjanakan torque yang mencukupi untuk kamu memecut dengan cukup cepat untuk match kelajuan di lorong-lorong laju. Jadi pada pendapat saya, Innova untuk paras harga ini tiada kelemahan selain daripada enjin. Saya berpendapat kalaulah Innova ini didatangkan dengan enjin diesel, memang sempurna. Ruang dalaman Innova jika dibandingkan dengan model generasi pertama sudah ditambah baik dengan berganda kali lah. Jika sekarang kita naik kemasan dalaman Innova, sudah nampak dipertingkatkan taraf kemewahan. Dan juga dari segi ruangan dalaman Innova cukup besar. Jadi untuk keluarga yang besar, 6 orang, 7 orang, tak ada masalah. Nombor 1, kita dah lihat 4 daripada 5 model MPV terbaik di bawah harga RM100,000 dekat Malaysia ni, daripada BRV, Grand Livina sampai ke Toyota Wish dan Toyota Innova. Dan model yang berada di tangga yang teratas ni agak sedikit berbeza. Kerana pada mulanya saya sendiri kurang bersetuju dengan model ni. Sebab bagi saya, ianya mempunyai beberapa kekurangannya yang tersendiri. Dan mereka telah mengambil masa berjam-jam berbincang dan mengkaji. Dan akhirnya kami telah bersetuju. Dan model yang menjuarai carta nombor 1 MPV terbaik di bawah harga RM100,000 dekat Malaysia ni adalah Proton Exora. Proton Exora, tepat sekali. Dari segi prestasi, Exora dengan enjin 1.6 turbo memang tiada hal untuk naik ke kelajuan di atas highway. So jadi kalau di atas highway, kamu pun tak perlulah bawa slow-slow sangat bila ada kereta laju kat belakang. Apa yang pentingnya bukannya kita nak bawa MPV untuk racing atau apa, tapi apa yang kita mahu dari enjin MPV adalah supaya ada cukup torque, supaya bila kamu naik bukit, bila kamu nak memotong kereta tak struggle. Proton Exora, kalau anda lihat, warranty dia ialah 5 tahun, kereta baru, space dia cukup besar ruangnya. Proton Exora kalau anda lihat adalah kenderaan yang paling terbesar dalam segmen tersebut. Dia seakan-akan Innova, dia besar. Pemanduannya agak tepat dan jitu. Kalau anda lihat, seorang yang dewasa berduduk di row yang paling belakang sekali dengan selesa, tanpa sebarang halangan untuk pergi kepada KL ke Cameron dengan secara yang selesa. Harga pun patutan, harga baru kurang daripada RM100,000. I think it's a very good deal lah. Kekurangan Proton Exora 2019. Apa pula kekurangan Exora? First thing, enjin CFE Proton tu dulunya ada isu turbo sikit dengan oil cooler hose, tapi sekarang masalah ini pun sudah diselesaikan. Mereka sudah tukar hose tu. Dan juga banyak pengguna kurang berpuas hati dengan perwatakan punch CVT. Kamu yang dah biasa bawa transmisi automatik biasa 4 kelajuan, kamu akan rasa CVT ni dia rasa janggal sikit, tapi itu bagi saya bukannya halangan yang terbesar lah. Satu lagi kekurangan Exora, mungkin kamu naik dalam kereta tu kamu akan rasa sebab Exora dalam pasaran sejak 2009. So bahagian dalaman Exora pun sudah rasa ada sikit tua, dan quality cabin tu saya rasa tidak setanding dengan model Proton yang lebih baru. Okay, kita tak payah cakap X70, kita bandingkan dengan Saga baru, Persona baru, Iris baru. Exora tu dia kurang sikit dari segi quality cabin dalamannya. Tapi apakah yang buatkan Exora 2019 ni mendapat tempat nombor 1 dalam carta ni berbanding model MPV lain? Ruangan dalaman besar dan juga dari segi keseimbangan prestasi dengan berat kereta dengan harga kereta dah tak ada mula ni.
tak boleh dibandingkan lagi. So, setakat hari ini, itulah 5 model MPV terbaik di bawah harga RM100,000 dekat Malaysia ni. Dan bagi saya, masih belum ada satu pun model MPV yang benar-benar baik di bawah harga tersebut. Kami rakyat Malaysia berharap kepada syarikat-syarikat pengeluar kereta, tak kira apa brand sekalipun, untuk hasilkan sebuah MPV yang benar-benar sempurna di bawah harga RM100,000. Harga bukanlah satu masalah dan penghalang dekat sini, tapi tradisi. Sebab tiada yang memulakan untuk membina MPV sempurna di bawah RM100,000. Tapi, anda semua tengoklah nanti. Sekiranya ada satu syarikat yang memulakan, waktu itulah berbondong-bondong semua brand-brand lain akan ikut. So, kami harap dan kami tunggu siapakah yang mula-mula akan pecahkan tradisi ini. Dan siapa yang mulakan, dialah yang akan menang. Terima kasih kepada anda yang dah subscribe channel ni, dan saya harap anda dapat bantu juga untuk subscribe channel Sahabat Kon dan Sahabat Tanah agar channel mereka dapat berkembang dan agar mereka dapat terus bawakan pada anda info-info dan perkembangan dunia otomotif negara kita. Saya Nazz Abdullah, majulah industri otomotif negara untuk kebaikan rakyat Malaysia.